Usaha yang dilakukan oleh Persatuan Sukan Rekreasi OKU Penglihatan Negeri Sembilan perlu dijadikan satu teladan kepada masyarakat, khususnya masyarakat OKU, bahawa golongan kelainan upaya juga mempunyai kebolehan yang setanding dengan yang lain sekiranya berusaha gigih untuk mencapai kejayaan. Kepada pasukan pengayuh basikal 1Malaysia, Malaysia Book of Record ini, kita doakan semoga usaha mereka untuk memecahkan rekod longest distance tandem cycling akan dilakukan, akan tercapai. Beria, beria untuk belia.